yang mengikuti perarakan ini, saya serahkan pada Panglima Penyatuan terlebih dahulu memberi ucapan sebelum pelepasan sebentar lagi. Okay, silakan. Bawa Abel. Hello everyone. How's everybody out there? Mana? Good. We the people of Borneo. These are the indigenous people of Borneo. And Borneo is the third largest island in the world. So remember, there are about 437 ethnic groups living in the island. And as you can see for yourself today, these are only a few. If you see the whole indigenous, the whole people, the whole group of indigenous people, there will be a lot of them. As I've said earlier on, these are only about 7 tribes. So there are a lot of people asking us earlier on when we walked along Petaling Street, are you guys Indonesia? I said no, we are Malaysian. Yes, we are Malaysian too, despite our look, our ugly look. And despite many religions, as you can see, we've got Muslim Daya as well. We've got all kinds of religions in Sarawak. And we live in harmony. And this is what we want in Malaysia. You agree? Yeah. Yes. So, what are we going to do next is, we're going to walk. We're going to do the perarakan. And to those of you who feel like joining us, you are most welcome. Yes? Yeah. So I hope many of you understand my English. Yes. Perfect. Really? Yes. Okay, thank you very much. All these people, as you can see for yourself, again, we flew in to Kuala Lumpur on the 18th of May, boarding an aircraft, and we danced in the aircraft. And this never happened. And we created a history by dancing and partying in the aircraft, and we were allowed to do so. And we are very happy. So we are creating history. Thank you very much for listening to what I said. And I hope that all of you will join us after this. Thank you very much. I love you. Sabah! Terima kasih. Tepuk tangan. Okey. Sementara kita menunggu VIP kita datang ke Pantai Utama ni, kita siap sedia atur, susun atur perarakan kita pada petang ini. Okey. Apa yang saya inginkan yang terlibat, yang terlibat perbarisan ini didahului oleh orang-orang wanita. Mana wanita? Ayah rasa diri wanita tu tahulah kan. Kemudian diikuti lelaki, okey? Right? Okey, perarakan kita pada petang ini akan diketuai oleh Panglima Penyatuan Dayak, Peter John Jaban. Bagi tepukan. Yeah. Dan juga diikuti oleh Datuk Sangkal. Bagi tepukan. Ya, yeah. Beliau semangat petang ini. Lihat tuan-tuan perempuan yang ramai seperti ini petang ini ya. Okey. Okey. Mana gabungan orang Sabah Sarawak wanita tampil ke sebelah kanan pentas sebelah kiri saya sekarang. Ya. Okay.
Bapak ini akan ikut saya di jalan hadapan Central Market ini ya. Oke, wanita, bawa kita punya banner Guas, bendera Sabah, bendera Sarawak ya, ke sini ya. Oke, bagi ruang. Oke, bagi laluan dan bagi ruang. Di sini akan pelepasan oleh BBP kita nanti. Oke, ya, terus sambung. Saya nak ada dua barisan. Ada. Oke, masuk. Di sini tak apa, rapat-rapat. Nanti bila dah bergerak, dia akan jarak. Oke, jarak di 1 meter yang di hadapan. Oke, masuk. Oke, terus. Sambung. Right. Oke, sambung. Masuk. Oke, yang ini bagi laluan. Excuse. Oke, masuk. Ya, sambung eh. Kejap lagi saya akan susun. Oke, lagi ke depan. Lagi ke depan. Lagi sini. Oke, nanti BP akan lepaskan kita di sini lah. Oke, stop. Oke, sini. Jangan ke depan lagi ya, lepas tu. Ke depan lagi, rapat dulu. Oke. Oke. Sekarang saya susun atur yang wanita pelbagai kaum. Oke, adik, pergi depan. You pergi depan. Adik pergi depan. You pergi depan. Adik you lah. Adik you pergi depan. Kurang. Murut. Campur. Okay. Adik. Baca sama, masuk depan. Sama, kamu adik. Okay. Ada di masuk. Laki bergantung dan tidak berbaju. Okey. Kita nak tengah. Okey, masuk. Masuk. Ya. Sambung. Okey. Ada pun. Ya. Okey, sambung. Baik, ayo. Okey. Ada, masuk. Okey. Masuk. Saya nak dengar PDP main. Bunyikan kendang mereka. Jalan mana? Thank you.
Thank you.
perempuan itu mesti Thank you.
Okay. Give me some space.
Thank you.
Thank you.
Seruga basengat ke Jubata. Harus, harus, harus. Sarawak, agi hidup. Agi hidup. Agi hidup. Agi hidup. Agi hidup. Agi hidup. Terima kasih kepada semua peserta-peserta pengunjung BNF hari kedua. Kita ingin mengucapkan penghargaan kepada Yang Berhormat Tuan Khairul Firdaus Akbar Khan, iaitu Timbalan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya. Jadi untuk tidak membuangkan masa lagi, Encik Rafi mewakili Persatuan Tugas Seni Kuala Lumpur ingin menyampaikan cedera hati kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri. Jadi terima kasih di atas kesudian Timbalan Menteri Motek. Kita ada ramai, kita ada banyak booth, ramai peserta. Yang dua ni baru saja sedikit, kita ada ramai lagi di dalam. Di belakang sana pun kita masih ada lagi. Jadi jangan rasa bosan di sini, kita ada ramai. Kita di sini ingin menyambut kehangatan Hari Keamatan. Kita di sini ingin menyambut Hari Kawan Bersama. Kami mewakili Persatuan Suka Seni Kuala Lumpur ingin mengucapkan terima kasih kepada Motek. Kita berharap tahun hadapan akan ada edisi yang lebih meriah daripada ini. Jadi untuk makluman Yang Berhormat Timbalan Menteri, antara rakan-rakan kerjasama kita yang boleh saya sebutkan antaranya, kita ada My Creative Venture, kita ada Cendana, tepukkan tangan. Kita ada Rio Yang Berhormat, kita ada Sabah Tourism Board, Bandar Aktiviti Seni Kuala Lumpur Bas KL, dan tidak lupa juga kita ada Sabah Creative Economy dan Innovation Center. Dan untuk edisi pada tahun ini, yang menariknya adalah rakan media rasmi bagi BNF 2023 adalah TikTok. Jadi untuk tidak membuangkan masa lagi, saya tahu Yang Berhormat Timbalan Menteri juga tidak sabar untuk berjumpa dengan rakan-rakan vendor dan juga merasai kehangatan kemeriahan BNF 2023. Dengan ini, diiringi dengan Presiden Persatuan Suka Seni Kuala Lumpur dan rakan-rakan kita ni, kita akan bersama Timbalan Menteri kita, Timbalan Menteri Motek kita untuk kita buat walkabout di sekitar kawasan Central Market. Oleh itu, terima kasih diucapkan kepada Timbalan Menteri. Saya orang teater dan saya mungkin nak kahwin dengan orang Borneo. Jadi bolehlah ketua kampung, kalau kita kasih kenal, bersorak sikit boleh. Macam mana tu?
Oha, boleh? Agi ke lapan. Agi hidup, agi ke lapan. Boleh. Agi hidup, agi ke lapan. Saya buat Oha boleh? Boleh. Oh! Lagi sekali, lagi sekali. Tidak semangat, tuan-tuan. One more. One, two, three. Okay. Three, miss. Look at all that. One, two, three. One more. One, two, three. One, two, three. One more. One, two, three. Okay. Halo. Oke. Ini juga nih, Bang. Nah.
Okay, one photo. All right, 1, 2, 3. One, two. Not that. Hey, then.